Pekerja sektor penyediaan makanan serta minuman antara yang terjejas ketika tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP mengambil inisiatif merancangkan kembali sektor itu. Pemilik restoran Fatin's Kitchen menawarkan pekerjaan kepada individu yang terjejas dalam sektor berkenaan. Peluang dibuka terutamanya kepada mereka yang hilang pendapatan sejak 5 bulan lepas. Saya guna khidmat sebab ni sebab saya pun ex-hotelier. So dia orang pun ex-hotelier tapi saya dah berhenti lama dah. So saya terasa dia punya bahang ni macam mana. Bila dah tak segera, dah biasa dalam hotel industry, bila kenang ni bila terjadi ni rasa jam sekejap. So bila buat Fatin ni apa kata kita ambil ex-hotelier yang zaman MCO ni, mana yang terkena ni, kita interview dia orang, so kita tapis. Only selected people kita akan tarik ke sini lah. Rosnizam Rosli yang sebelum ini berkhidmat menyediakan makanan buat jemaah haji di Madinah dan Mekah antara yang menerima tawaran ini. Saya minat, saya lebih pada cenderung pada masak banyak. Masak banyak. 2,000-3,000 orang punya makan. Di situ, lepas pada Sungai Besi itu, saya cuba dengan kawan-kawan try untuk masak untuk jemaah Malaysia di Madinah dan di Mekah. Yang saya bawa, yang kami bawa pada hotel, pengalaman kami dekat hotel dulu. Apa yang kami buat, sini kami buat juga. Situasi sama dialami bekas pekerja sebuah hotel terkemuka di Kuala Lumpur, Juniadi Jajuri, yang hilang pendapatan dan kini kembali bekerja. Selepas PKP dilaksanakan, saya menganggur lebih kurang 4 bulan. Dan saya dapat tawaran bekerja di Fatin Kitchen. Alhamdulillah, dapat menyambung hidup dengan 6 orang anak.